Sudahlah bawa balik tikus, kemudian bila orang marah mulalah nak melawan. Itulah yang berlaku di dalam video ini, apabila seorang lelaki memarahi kucingnya kerana membawa pulang seekor tikus. Selepas selesai memarahi si Oyen, lelaki ini kemudiannya mengambil telefon bimbit untuk merakam tikus tersebut. Namun tanpa disangka, si Oyen mula menunjukkan perangai sebenarnya yang sememangnya suka menyarkat. Apa ni? Wah.